Cum faci până să ia căzumuni? Ce mergi să tu? Bobo-boi, costă tigă! Ok, kau pasang bendera, aku pasang lampu dan kau buat ketupai. Baik, bos. Ah, lepas tu kau hidupkan api, lap meja, angkat kuali. Ih, dah cukup orang ni. Ha, aku tahu. Macam ni, Tok. Tinggi lagi. Okey. Ah, Ying, kau tolong pasang kehiasan ni semua. Baik, Tok. Masih baik, Bobo-Bobo minta tolong kawan-kawan dia ni. Ah, Gopal, ketupat dah siap. Sikit lagi. Sukaran ketupat. Okey, Bobo-Boy. Siapkan tempat nak masak rendang. Baik, Tok. Tanah tinggi.